IUPAC nomenclature of cycloalkene. Cycloalkene adalah alkene dalam bentuk ring ataupun gegelang. For example, cycloalkene with 4 carbon, the name is cyclobutene. Cycloalkene with 5 carbon, the name is cyclopentene. Kita hanya tambah perkataan cyclo sahaja di depan. For cycloalkene with 1 substituent, no numbering is needed. Look at this example. So to write the IUPAC nomenclature, kita akan follow basic step. Step 1, identify parent chain and the substituent. The parent chain adalah cycloalkene 3 carbon. So the name is cyclopropane. So fluorine di sini bertindak sebagai substituent. Fluorine apabila menjadi substituent, the name is fluoro. Step 2, number the parent chain. Since cycloalkene with 1 substituent, kita tak perlu buat numbering, so step number 2 kita boleh ignore. We go to step number 3, write the IUPAC name. So kita akan mulakan dengan substituent, fluoro, dan diakhiri dengan parent name which is cyclopropane. So structure ni, the IUPAC name is fluorocyclopropane. Look at second example. Step 1, identify the parent chain. Parent chain is cycloalkene 6 carbon, so the name is cyclohexane. So yang selebihnya di sini, ini adalah substituent. Pada substituent ni ada 2 carbon, satu di sini, satu di sini. So substituent with 2 carbon, the name is ethyl. Step number 2 kita ignore, we go to step number 3. So the IUPAC name is ethyl cyclohexane. Settle for cycloalkene with 1 substituent. For cycloalkene with 2 substituents, numbering is needed. Dan masa kita nak buat numbering tu, untuk memilih number 1, kita kena pilih melalui alphabetical order. Look at this example. Basic step number 1 is identify parent chain and substituent. So the parent chain is the cycloalkene 6 carbon. The name is cyclohexane. So yang selebihnya, ini dan ini adalah substituent. So substituent yang ini, dia ada 1 carbon sahaja, so the name is methyl. Second substituent ni dia ada 1, 2, 3 carbon. Dan 3 carbon ni dia bercabang. So the name is isopropyl. Okay, basic step number 2, numbering the parent chain. So kita dah belajar untuk number 1, kita kena pilih melalui alphabetical order. So methyl kita akan tengok huruf M. Isopropyl kita akan tengok huruf I. So, according to alphabetical order, I datang dulu. So, isopropyl akan dapat carbon number 1. So, carbon yang paling rendah kita boleh dapat nombornya untuk methyl adalah carbon number 2. So, jadi methyl adalah carbon 2, isopropyl adalah carbon 1. Basic step yang ketiga adalah write the IUPAC name. So, antara methyl dengan isopropyl, kita akan tulis isopropyl dahulu di depan sebab alphabetical order. So, 1-isopropyl dash 2-methyl cyclohexane. So, the name is 1-isopropyl 2-methyl cyclohexane. Settle cycloalkene with 2 substituents. For cycloalkene with 3 or more substituents, numbering is also needed. Dan kita akan pilih lowest set of number ketika proses numbering. Look at this example. Parent chain is cyclohexane. Yang selebihnya, ini dan ini adalah substituent. So yang ni namanya adalah ethyl, substituent ni namanya methyl dan substituent ni namanya chloro. Next, kita nak buat numbering. Kalau yang 2 substituent, nombor 1 tu kita kena ikut alfabet. Tapi kalau yang 3 or more substituent, nombor 1 tu letaklah dekat mana-mana. Kita akan buat trial and error. Kalau nombor 1 dekat sini, ni nombor 2,
Ni nombor 4. So kita dapat 1, 2 dan 4. Kalau kita letak nombor 1 dekat sini, 1, 2 dan 5. Kita dapat 1, 2 dan 5. Kalau kita letak nombor 1-nya di sini, so kita akan dapat 1, 3 dan 4. So 1, 3 dan 4. So kita akan pilih lowest set of number. Kita tengok yang pertama, semua dapat 1. Yang ni semua dapat 2, tiba-tiba ada 3. So ada 3 ni awal-awal lagi kita buang. So tinggal 1, 2, 4 dan 1, 2, 5. So yang paling rendah di sini adalah 1, 2 dan 4. So jadi ethyl yang ni akan dapat carbon number 2. Methyl yang ni akan dapat carbon number 1. Chloro yang ni akan dapat carbon number 4. Next is kita nak tulis IUPAC name. So untuk menulis IUPAC name, kita kena pilih pula siapa substituen yang akan duduk depan sekali dalam nama dia. Masa kita belajar IUPAC nomenclature of alkane dulu, kalau kita ada 2 ataupun lebih substituen, masa nak menulis IUPAC name ni, substituents listed alphabetically. So ethyl kita akan tengok huruf E, methyl M, chloro C. So according to alphabetical order, kita akan tulis chloro dulu, followed by ethyl dan yang ketiga adalah methyl. So the IUPAC name is 4 chloro, 2 ethyl, 1 methyl cyclohexane. Next, kita nak tengok naming untuk alkane yang ada 1 ring dan juga 1 chain dalam satu struktur yang sama, contohnya macam ni. So, masa kita nak memilih parent chain, kita akan pilih parent chain yang ada more carbon. Maksudnya, kita tengok yang cyclic ni, ring ni, dia ada 4 carbon. Yang chain ni, dia ada 5 carbon. So, yang ada lebih carbon adalah chain. So, chain lah yang akan jadi parent. So, alkane with 5 carbon, the name is pentane. So, bila yang ini menjadi parent, so automatically yang ni akan jadi substituent. So, substituent kita adalah cycloalkane 4 carbon. So, the name will be cyclobutyl. Dia akan berakhir dengan YL di belakang kalau substituent. Next, kita akan numbering the parent chain. So, kita dah tahu kita akan start numbering daripada hujung yang near to the substituent. So, hujung belah kiri lah 1, 2, 3, 4, 5. So, cyclobutyl dia akan berada pada carbon number 1. So, dia dapat carbon number 1. So, the IUPAC name is 1 cyclobutyl pentane. The last one, kita tengok naming untuk alkane yang ada lebih daripada satu ring dan satu chain dalam struktur yang sama. For example, like this. Kita ada 2 ring dan satu chain. So, masa nak memilih parent chain, chain ni yang akan sentiasa menjadi parent. So, jadi kita kena kira lah chain ni ada berapa carbon. So, carbon yang terlibat hanya yang ini sahaja. Kenapa carbon hujung ni tak terlibat dalam chain? Sebab yang ni adalah milik ring. Yang ni pun sama, tak terlibat sebab dia milik ring. So, jadi kita ada 1, 2, 3 carbon saja. So, the parent is propane. So, ring ni akan bertindak sebagai substituent. So, kedua-dua ring ni ada 6 carbon. So, namanya akan jadi cyclohexyl. YL dekat belakang ni menunjukkan ianya adalah substituent. Memandangkan kita ada 2 cyclohexyl, 1, 2. So, kita akan letak namanya dicyclohexyl. Next, kita nak buat numbering. So, numbering mesti start daripada hujung yang dekat dengan substituent. Kita start belah kiri ke, kita start belah kanan ke, tetap nombornya adalah 1, 2, 3. So, maksudnya dicyclohexyl ni dapat carbon number 1 dan juga number 3. So, 1, 3. Last kali kita tulis IUPAC name. So, the name is 1, 3 dicyclohexyl propane.
Thank you for watching.